Ibu dan ayah merupakan insan yang paling penting di dalam kehidupan kita. Sebagai seorang anak, matlamat utama kita adalah untuk tumpahkan sepenuh bakti kepada kedua mereka. Kemana kadang-kadang kita tertanya, apa lagi amalan soleh dan perkara yang baik yang boleh kita lakukan untuk terus kita berbakti kepada ibu dan ayah walaupun mereka telah meninggal dunia. Sepanjang kehidupan kita, kita mesti rasa tak puas hati untuk terus berbakti kepada mereka kerana banyaknya jasa serta pengorbanan yang telah mereka lakukan untuk kita bermula dari lahir hinggalah ke dewasa. Ternyata walaupun ibu dan ayah kita telah meninggal dunia, tetapi kita masih boleh menyumbangkan pahala melalui ibadah sedekah ataupun infak, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, bandingan orang yang membelanjakan hartanya pada jalan Allah ialah sama seperti sebiji benih yang tumbuh menerbitkan 7 tangkai dan pada tiap-tiap tangkai itu pula mengandungi 100 biji. Dan ingatlah, Allah Subhanahu Wa Taala melipat gandakan pahala bagi sesiapa yang dikehendakinya dan Allah Maha luas kurniaannya lagi meliputi ilmu pengetahuannya. Surah Al-Baqarah ayat 261. Ibadah kurban yang kami telah jalankan tempoh hari sangat membantu serta memberikan kebahagiaan besar buat saudara seislam kita di Arakan, Myanmar. Bayangkan betapa gembiranya mereka dengan bantuan dari kita. Selain daripada sumber makanan seperti daging mentah, mereka juga mempunyai satu lagi masalah besar, iaitu kesukaran untuk mereka bagi mendapatkan sumber air bersih bagi tujuan kegunaan harian. Di Arakan, mereka mempunyai lebih daripada 500 buah rumah dalam satu-satu tempat yang ramai dan juga padat. Ada daripada mereka yang terpaksa berjalan kaki berkilo-kilometer bagi mendapatkan sumber air bersih. Dan ada daripada mereka yang terpaksa menadah air hujan untuk minum dan juga memasak. Jadi kita cuba bayangkan sejauh mana tahap kebersihan air tersebut. Maka kami Al-Khairi Korban terpanggil sekali lagi untuk mewujudkan satu kempen, satu telaga, satu rumah. Yang mana jika kita lihat, kos pembinaan sesebuah telaga ini menelan belanja yang besar dan ini adalah di luar kemampuan mereka. Jadi kami sekali lagi, ayuh sama-sama kita menyumbang untuk bantu ringankan beban mereka. Bak kata pepatah, sedikit-sedikit, lama-lama jadi bukit.